Kalau dibuka tambah contoh dibuka tambah. Putu rambut. Ye, putu rambut, Bang. Ya. Putu rambut, Bang. Oh, putu rambut, Bang. Oh, ini buat apa ni, Bang? Hah? Ini buat apa ni? Buat rambut standard sekolah. Standard sekolah, Bang. Mantap, Bang. Ini sekarang tengah buat apa ni, Bang? Cukur-cukur. Ini kita tengah cukur. Cukur. Mana ada rambut yang lebih tu kita buat. Oh, lebih-lebih buang. Betul. Sodok, Bang. Bawah ada sodok dah, Bang. Ini ni dah nak sodok ni. Nak sodok, Bang. Sodok, Bang. Sodok orang. Boleh, mantap, Bang. Sikit. Mantap. Nak muka happy ah. Oh, muka happy. Muka ni ada manis-manis sikit. Ah, manis-manis sikit. Ah, mantap, Bang. Manis-manis saya suka, Bang. Manis. Ha. Ah, luka-luka tak ada, Bang? Luka-luka tak boleh. Tak boleh ya? Mantap, Bang. Mantap. Kalau luka lepas ni dia tak tahu. Oh, ya alamak. Ha, dia kau tak luka dia. Kalau luka nanti dia tak datang. Tahu ya lama luka, Bang. Sakit sakit, Bang. Kat mama sakit. Jadi kita buat lembut-lembut. Lembut-lembut, Bang. Mantap, Bang. Kadang-kadang ada orang sampai tidur kali. Tidur. Oh, tidur, Bang. Ini dia tak tidur. Alamak, ada tidur. Tidur. Tak tidur. Atas ni tak sodok, Bang. Ha? Atas sodok, Bang. Ha, sodok, Bang. Sodok, sodok. Sampai semua sodok, Bang. Boleh, boleh, boleh. Lelah kita sodok. Kasih sure, Bang. Atas, kasih sure. Kasih sure. Ni mata berapa, Bang? Ini mata 1.5. Mata 1.5. Hari tu 0.5, Bang. Tadi kita dah buat 0.5. Dah buat dah. Kita yang atas-atas ni kita nak bagi dia lebih sikit. Oh, kena guna sikat, Bang. Kalau tak, kalau sikat ni kita macam diturunkan sikit. Kalau tak, nanti dia kata-kata. Oh, dia kata sama mantap, Bang. Itulah. Kedai buka pukul, Bang. Hah? Kedai buka pukul, tutup pukul, Bang. Kedai buka. Saya pun tahu lah dia macam ni. Alamak. Tak susah sikit, Bang. Susah sikit. Itu paling susah nak, Nanti kalau buka roja, Bang. Itu lah kalau sempat. Mantap. Saya roja. Mantap. Ni yang susah ni, Bang. Mantap. Terima kasih.